KPM. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Alright, anda bersama dengan saya, host anda Aiman Sufian Azman. Hari ini kita nak belajar satu subjek yang cukup menarik, pengajian kejuruteraan awam. Tapi sebelum itu saya nak tanya murid-murid sekalian, apa khabar semua? Ah, harap semua baik-baik belaka. Duduk di rumah, kekal di rumah. Stay safe, stay at home dan kita akan berjaya. Jangan duduk rumah saja. Pastikan kita tolong mak ayah kita di rumah. Tak kira basuh kereta ke, kemas bilik ke, cuci toilet ke, tolong mak masak ke. Yang penting kita ada sebarang aktiviti yang kita lakukan di rumah. Aktiviti yang bermanfaat. Okey, macam biasa, Mereka. Kekalkan penjarakan fizikal. Pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecai pembasmi kuman kan. Ah dekat rumah kita kadang-kadang kita suka buat ah, rumah ke kita nak buat robot ke kita nak buat pondok-pondok ke. Ah jadi hari ini kita nak belajar berkaitan dengan proses pembinaan. Jom kita saksikan siapakah guru yang akan bersama dengan kita pada hari ini. bersama dengan seorang guru dari Sekolah Menengah Teknik Tunku Abdul Rahman Putra Pulau Pinang. Cikgu Syukri. Cikgu, apa khabar cikgu? Oh, kabar baik. Ay, saya bila sebut Pinang, saya tengok pasang bok cikgu. Aduh. Laksa jangan lupa. Laksa jangan lupa. Laksa, <laughs> jangan lupa. Nanti saya pergi Pinang, cikgu jangan lupa. Belanja saya InsyaAllah. Lasa dengan Pak Sembok boleh? Ya. Eh? Yeah. Oh, Okey, kita nak ucapkan terima kasih kepada uh, Cikgu Syukri pada hari ini bersama dengan kita dalam uh, pengajian kejuruteraan awam. Ya, yeah, betul. Ah, Cikgu Syukri ini seorang yang lucu orangnya. Tapi guru disiplin tau. Ah, jangan main-main nanti <laughs> piap radik kerotan. Tapi sebelum tu cikgu, apa yeah. kata kita buat SOP terlebih yeah, dahulu? Okey, silakan cikgu. Kita kenakan cecair pembasmikuman terlebih okay. dahulu. Baik. jaga keselamatan dulu. Hmm, baik cikgu. Kita nak tanyalah cikgu kan. Yeah, yeah. Hari ini apakah topik yang menarik yang akan cikgu kongsikan bersama dengan kita dan penonton kita di rumah cikgu? Okey, hari ini kita akan tajuk yang best juga lah. Aha. Proses pembinaan. Proses pembinaan. Ha, ah. nak buat pembinaan memang kena ada proses. Betul, cikgu. Macam kita memasak, ada oh, ah, proses. Dia ada proses. Ha. Baik, cikgu. Sebab apa? Murid-murid ha, kita kat rumah tu semuanya kreatif-kreatif. Dan suka membina macam-macam mereka bina dekat rumah hmm. tu kan. Okey, baik, cikgu. Jadi, subjek ni susah ke senang sebenarnya, cikgu? Oh, subjek ni sebenarnya itu kepada kita lah. Uh -huh. ha, daripada usaha kita buat. Kalau uh -huh. kita buat usaha yang betul, senang. Ah. Ha, kalau usaha yang tak betul, boleh dipayah. Betul, cikgu. Ha, sebab... Semua tu pulang pada usaha, Uh, doa dan tawarkan mm -hmm. tapi biasa orang sebut pasal pembinaan ni orang lelaki je cikgu orang pun ada ke? Saya cakap <laughs> teranglah. Panjang saya dah bekerja sebagai cikgu ni, yeah. saya jumpa banyak jurutera-jurutera di luar. Woi. Dan mereka adalah perempuan. Oh. <laughs> tak maksud, perempuan pun boleh jadi. Boleh jurutera, tapi mestinya ada lelaki. Eh angkat -angkat batu -batu hey tak boleh ke angkat-angkat batu-batu tu? Tak dah. ya. Ini nak jadi jurutera tak angkat batu. Oh, <laughs> betul juga. Okay. Tak super senior cikgu ya. Ya. Yeah, betul, Betul-betul. Walaupun kita dalam bidang pembinaan boleh jadi bahagian uh, orang yang yang kira-kira bahan tu apa kita sebut cikgu? Juru ukur bahan. Juru ukur bahan. Betul. Ramai juga perempuan. Ramai juga perempuan. Ha. Cikgu. Ha, baik. sebab. Baik. Saya rasa macam kejujuran, tak sabar dah lah. kejujurannya tinggi. Kejujuran yang tinggi. Ha. Yelah, kalau silap cikgu, roboh bangunan. Betul. <laughs> baik cikgu. Kita rasa sangat a uh, teruja bersama dengan cikgu Shukri pada hari ini berapa tahun dah pengalaman cikgu mengajar? Uh, tahun 91 saya start mengajar. Wah, oh, saya baru 30 setahun. tahun dah. 30 tahun. Hmm. Saya baru setahun lah cikgu. Okey, <laughs> baik. Jadi kita nak ambil pengalaman cikgu ni dan ilmu yang ada pada cikgu. Selepas inilah cikgu kita berehat seketika. Ah, tapi sebelum tu kita nak tengok apa pandangan murid-murid kita tentang topik perbincangan kita pada hari ini. Jom kita saksikan. Dide TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Azrul Azan dari Sekolah Menengah Teknik Tunku Abdul Rahman. Dalam pembinaan, kita perlulah menjaga alam sekitar. Terdapat beberapa strategi untuk menggalakkan pelaksanaan amalan pembinaan lestari antaranya ialah kesedaran di peringkat pra pembinaan, kesedaran di peringkat tapak bina, kesedaran di peringkat organisasi, dalam peringkat pendidikan, peranan media masa dan peranan undang-undang. Assalamualaikum. Saya Nur Asma binti Muhammad Anwar dari kelas 5 Aum 1 Sekolah Menengah Tinggi Tunku Abdul Rahman Putra Pulau Pinang. Dalam peringkat pertama proses pembinaan iaitu peringkat perancangan, pasukan perunding perlu dilantik atas persetujuan klien. Seterusnya, kajian kemungkinan perlu dilakukan bagi memastikan sesuatu projek boleh dilaksanakan. Akhir sekali, klien perlu membiayai peruntukan kewangan bagi pelaksanaan sesuatu projek. Sekian, terima kasih. Okey, berdasarkan apa yang saya faham dalam proses pembinaan ini, kita mestilah mementingkan elemen lestari dalam kita punya pembinaan sebab elemen lestari ini merangkumi alam sekitar, ekonomi dan juga sosial jadi bila kita mementingkan elemen lestari dalam kita punya pembinaan ni, kita akan mewujudkan sebuah pembinaan ataupun pembangunan yang berasaskan kelestarian. Mas saya Nurfah Anak Akila binti Mak Fauzi dari kelas 5 awam 2 Sekolah Menengah Teknik Tunku Abdul Rahman Putra Pulau Pinang. Pada pendapat saya, peringkat pengurusan ialah peringkat yang ketiga dalam proses pembinaan. Fokus utamanya ialah kepada aktiviti penawaran tender agar kontraktor utama dipilih dan dilantik. Terdapat beberapa jenis tender. Antaranya ialah tender terbuka, tender terhad, tender perkelayakan, tender terpilih dan tender perundingan. Walau bagaimanapun, hanya kontraktor yang layak dan memenuhi syarat tawaran sahaja dibenarkan untuk membeli dokumen tender seterusnya menender dokumen tersebut. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Umayda binti Ismail dari kelas 5-1 dari Sekolah Menengah Teknik Tengku Abraman Putra. Apa yang saya faham tentang peringkat analisis dan reka bentuk ini ialah reka bentuk mempunyai tiga jenis iaitu reka bentuk bangunan yang mengandungi uh, susun atur pelan tapak dan pelan bangunan, reka bentuk struktur yang menentukan sel substruktur dan superstruktur, reka bentuk infrastruktur yang menentukan sistem bekalan air, sistem kumbahan, sistem saliran dan sebagainya. Manakala analisis pula ialah analisis struktur dan penentuan spesifikasi struktur. Dide TV KPM Dide TV KPM Okey kembali dalam sukses SPM 2021. Ha cikgu kalau kita tengok meja ni cikgu kukuh cikgu eh. Ah yeah. ha, yang mana salah satu daripada elemen uh, penting dalam kita nak membina cikgu kita kena ada tiang. <laughs> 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 kalau tak ada tiang macam mana Dah buat rumah kan. Betul, Okey baik betul. cikgu. Sebelum kita nak mulakan kelas kita pada hari ini saya nak jemput dululah kawan-kawan saya boleh cikgu? Boleh silakan. Okey jadi kita nak jemput murid-murid kita untuk bersama dengan kita pada hari ini. Hai assalamualaikum semua. Ah, Oh betul lah cikgu. Lagi ramai perempuan daripada lelaki. <laughs> ah, okey tapi tak apa cikgu. Ah bila kita tengok tentang uh, topik kita pada hari ini berkaitan dengan proses pembinaan. Tapi sebelum tu kita nak berkenalan dulu dengan sahabat-sahabat saya cikgu. Ya silakan. Okey, first sekali kita nak berkenalan dengan Umi Aida. Ni pelakon ke siapa ni? <laughs> dan apa cerita-cerita anda? Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Umi Aida binti Ismail, kelas 5 Om 1 dari Sekolah Menengah Teknik Tengku Abrahman Putra. Cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang arkitek. Oh, okey. Nak jadi arkitek ingat, nak jadi pelakon tadi. <laughs> okey, baik. Seterusnya, kita bersama dengan Nur Farah. Boleh kenalkan diri anda dan cita-cita anda. Ya, hai. Nama saya Nur Farah binti Zainal Arifin dari Sekolah Menengah Teknik Tengku Abrahman Putra, Pinang. Cita-cita saya untuk menjadi seorang engineer. Okey, baik. Seterusnya kita nak berkenalan pula dengan uh, Muhammad Amir. <laughs> Sila Amir. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Amir Syahid bin Muhammad Salmi. Okey. Kita saya Cerita ingin jadi jurutera. Okey, jurutera. Dan seterusnya kita ada Nur Farhana. Hai, nama saya Nur Farhana Akila binti Muhammad Fauzi dari Sekolah Menengah Teknik Tunku Abdul Rahman Putra. Cita-cita saya pensyarah. Okey, jadi bersyarah. Dan seterusnya, kita ada Muhammad Azrul. Silakan, boleh kenalkan diri anda. Assalamualaikum. Saya Muhammad Azrul Azam dari Sekolah Menengah Teknik Tunku Abdul Rahman Putra. Cita-cita saya ingin menjadi seorang juru ukur bahan. Oh, juru ukur bahan. Macam kita cerita tadi lah. Hmm, kan? Betul. Dan yang terakhir, siapa lagi belum? Nur Asma, ada ke? ha. Assalamualaikum. Saya Nur Asma binti Muhammad Anwar dari Sekolah Menengah Teknik Tempat Abdul Rahman Putra. Saya bercita-cita untuk menjadi seorang jurutera. Okey, nak jadi jurutera. Tapi kalau orang kata muka cantik-cantik ni jadi jurutera, ah, okeylah cikgu ya. Yeah. <laughs> Okey, baik cikgu. Kita nak belajar hari ini tentang proses pembinaan yang mana bukannya orang lelaki je boleh ceburi, orang Betul. perempuan pun boleh. Baik cikgu. Ah, tanpa buang masa lagi cikgu, apa kata kita mulakan kelas kita pada hari ini. Tapi sebelum tu murid-murid, anda dah bersedia ke belum? Dah bersedia tunjuk good sikit murid-murid, boleh tak? Ha. Tunjuk good sikit, patut senyumlah sikit kan? Okey, jadi murid-murid kita dah bersedia cikgu. Ya. Yeah. Jadi, apa uh, kata jom kita mulakan kelas kita pada hari ini dalam subjek uh, pengajian kejurutera kejuruteraan awam dalam topik kita pada hari ini, proses pembinaan. Silakan cikgu. Okey, terima kasih Aiman. Okey, selamat datang anak-anak pelajar. Okey, gembira ke? Gembira <laughs> ke takut? Gembira ke takut? <laughs> Okeylah. Kita okay mulakan. Dia orang tak dengar tu. <laughs> Okey, jadi dalam standard kita punya apa? Pembelajaran kita iaitu 3.2 proses pembinaan ya. Jadi mengikut kita punya di SKP baru. Jadi hari ini kita sampai standard pembinaan kita ni adalah kita nak derangkan ah. Ya. peringkat dalam proses pembinaan ada lima peringkat. Peringkat perancangan Peringkat adresi dan reka bentuk, peringkat pengurusan, peringkat pembinaan dan juga peringkat penyerahan. Ya. Mm -hmm. nah, jadi kena jelas lah semua satu projek pembinaan mesti melalui proses ini. Mm -hmm. ha. Macam kita nak buat makan nama sama, kena rancang dulu, kena reka bentuk, kena, kena urus, kena bina. Potong bawang dulu. Ha, potong bawang dulu kan. <laughs> Okey, cikgu. Ha, tapi bukan membawang. ya? Bukan membawang juga. Membawang <laughs> Dan last sekali lah. baru kena serah. Ha. Oh, okay. Membawang tu cerita lain lah. Iyalah, cikgu. Ha, di luar daripada, daripada dari, dari konteks kita sekarang ni. Baik. Okey. Jadi apa itu proses pembinaan? Ha, jadi dia akan melibatkan pelaksanaan aktiviti pembinaan. Lah. Mm -hmm. Projek kecuali awam, Bermula daripada perbincangan antara klien, klien dan perunding lah ya, klien uh -huh. dan juga perunding. Sehingga projek tu siap dibina oleh kontraktor. Kalau ha, kita tengok tiga ni adalah merupakan pemain-pemain industri lah yang terlibat. Ha, tapi sebenarnya saya tak nak cerita mengenai benda ni yang lebih detail. Dia dalam bab yang lalu. Ha, bab satu dulu. Sebenarnya kita ada enam orang pemain industri. Uh -huh. ha, boleh ingat lagi tak? Uh -huh. tanya kita, dia orang lupa ke? Okey, Asmak dia senyum tu. Ha, ha. Silakan Asmak. <laughs> Siapa lagi Azmah? Pemirsa yang lain. Okay. Lain daripada yang dinyatakan. Okey. Uh, Pembekal alatan dan bahan. Per uh, kemudian... Uh, Okey. Pembekal alatan dan bahan. Pihak berkuasa. Pihak, pihak berkuasa. Betul-betul. Betul. Ini kewangan. Okey. Bagus. Bank lah. Hmm, uh, maksudnya bank. pihak berkuasa. Uh, Sisi kewangan. Dan juga uh, pembekal bahan bahan Ah oh. uh, bagus ni asmah ni. Boleh ingat lagi ya. Boleh ingat. Ya? Kelas pas. dah Bab satu tu ni bab tiga. Ha. <laughs> uh. okay, Okey cikgu. Okey tahniah. Okey jadi proses pembinaan terbagi pada lima peringkat kita tadi kan. Peringkat peringkat perancangan peringkat ada sedekah bentuk, peringkat pengurusan, peringkat pembinaan dan juga peringkat penyerahan. Uh -huh. Ada lima peringkat ya. Jadi kita pergi satu-satulah ya. Okay, yang pertama peringkat perancangan Jadi peringkat perancangan ni kita ada tiga lah Tiga step lagi Yang pertama kita lantik perunding ha, Siapa dia perunding ni? Uh -huh. Perunding ni adalah merupakan consultant lah ha, Okey, Kita nak lantik Dan kita kena buat kajian kemungkinan ha, Maksudnya kalau jadi atau tak jadi tu Tengok, kalau tak jadi terus tak buat uh -huh. ha, Senang je Yang kelas ni kita sediakan duit lah Dibatkan bank ya. Okey tengok satu-satu Melantik perunding Apa dalam ni? Perunding adalah terdiri daripada tenaga kerja profesional lah Seperti arkitek Jurutera awam, jurutera mekanikal, jurutera elektrik, jurutera ukur bahan. Eh. Ha, jadi, kan? Dan Aha. juga jurutera ukur tanah. Oh, okay. ha, jadi, semua ni ada profesional lah, di dalam perunding. Ataupun kita panggil consultant. Lah. Ha. Jadi, bertanggungjawab untuk menyelaras, mengawal dan memantau. Semua kerja pembinaan. Ha, jelas tu. Jadi, semua jurutera profesional ni akan memantau lah, dan mengawas. Ha. Certa memantau, certa lah. memantau, serta menyelaraskan kerja-kerja pembinaan ini. Bertanggungjawab untuk melantik kontraktor utama. ...dan membuat pemairan secara berperingkat. Uh -huh. ha. Ini semua kerja-kerja perunding. Kita dah lantik perunding... ...kita buat step yang kedua. Uh -huh. Maksudnya perunding ni akan buat kajian kemungkinan lah. Ha. Melibatkan penyelesaian awal... ...bagi memastikan satu projek tu boleh dilaksanakan. Maksudnya kalau tak boleh... ...buat kajian kemungkinan, tak boleh laksana. Duit tak cukup. Uh -huh. Ada kegangan-kegangan lain, kita batalkan terus. Uh -huh. Tak payah tak kita nak habiskan duit. musim-musim ha. hujan -musim ni... ...kalau nak cat bangunan, cat tak sesuai. Betul, tengok kan? dulu, buat kajian kemungkinan. Uh -huh. ha. Maksudnya kita tak mula projek lagi, tengok. Okay, yang paling penting, kita kena pastikan semua projek ini mestilah sesuai dengan aspek kejuruteraan, ekonomi, serta penilaian alam sekitar. Uh -huh. Environmental Impact Assessment, EIA. Yang ini yang paling penting. Kalau kita buat pembangunan, tapi rosak alam pun tak guna juga. Ha. Kajian dijalankan di pejabat. Rujuk data saja. Pakai data, maksudnya kita tengok. Okey, peta topografi, peta geologi, tengok laporan kajian cuaca, sesuai ke tak sesuai? Mm -hmm. ha, kalau tak sesuai, kita batalkan seluruh projek. Ha, tak ha, buatlah. yalah, tepi tanah curam. Betul. Ni nak buat rumah banglo. Ah, yalah. Tengok keadaan juga tu. Ha, kalau kata tak mampu, kajian kemungkinan ini akan menentukan. Betul. Mm -hmm. Okey, menyediakan peruntukan kewangan. Tiga saja. Okey, siapa boleh beritahu cikgu? Okey, silakan siapa nak cuba? Ah, ha, Farah ke? Siapa boleh tahu cikgu dekat mana kita nak Aha. dapat pembiayaan keuangan? Siapa nak sedia? Okey. Amir ke nak cuba Amir? Okey, silakan Umi. Okey Umi. Ah, uh, Umi nak cuba. Okey Umi. Um, ada beberapa uh, ada tiga. Mm -hmm. pertama ialah duit du, uh, duit sendiri. Ya betul. Dari, um, daripada, uh, yang kedua ialah daripada uh, institusi keuangan seperti Bank Rakyat, Uh, yang ketiga um, kombinasi antara kedua-duanya. Ya, betul. Hmm. Maksud dia yang paling penting sekali adalah duit sendirilah. Uh, sebab kita ada tiga kumpulan. Yang pertama adalah orang-orang persendirianlah. Yang kedua adalah uh, merupakan Pijaman. kerajaan hmm. dan yang ketiga klien atau pemilik adalah swasta. Hmm. Jadi mesti ada wang sendiri, pinjam daripada institusi kewangan ataupun kombinasi kedua-duanya lah. Ya. Ha, pinjam sikit, duit sendiri sedikit. Oh, baru boleh okay. buat projek. Masa dia, tanpa duit tak mau cerita lah, Ada ya, duit baru boleh sembang. Ada duit baru boleh sembang. <laughs> Kata sembang kari lah. Ya. <laughs> pening, Betul. sembang kari lah, ya. cikgu. Aduh. Orang Penang, sembang kari lah. Sembang kari, cikgu. Baik. Okey, peringkat analisis dari reka bentuk. Mm uh -huh. Okey, yang kedua. Jadi, kita ada tiga lagi step juga. Iaitu uh -huh. siasat tanah. Uh -huh. Membuat reka bentuk perinaan. Menyediakan lukisan spesifikasi kerja. Maksudnya mm -hmm. step yang kedua lah sekarang ni. Walaupun sebenarnya dia step ni hanyalah uh, belum lagi kita pergi ke tapak. Mm -hmm. Kita cuma buat penyiasatan saja. Menangkubi kerja-kerja pindahan, pemerhatian, pengujian in situ, pengambilan sampel, penentuan profil tanah dan sebagainya. Dari hasil daripada ujian penyiasatan ni kita akan analisis lah. Ha? Eh? tentang keadaan tanah yang sebenar. Mm -hmm. ha, kita pergi siasat tanah dulu. Siasat tanah dulu. Siasat dulu tengok. Sesuai ke tak sesuai? tak sesuai? Atau tak sesuai? Betul Iman. Mm -hmm. Okey, kita buat reka bentuk binaan. Yang kedua, iaitu jurutera awam dan arkitek yang secara hmm. bersama. Jurutera dengan arkitek secara bersama akan membuat reka bentuk bangunan. Ha, mengandungi susun atau pelan tapak dan pelan bangunan yang lebih menekankan kepada aspek keindahan serta kepulauan ruang. Hmm. Biasanya dibuat oleh arkitek. Ha, kerja ni. Kerja yang kedua ni reka bentuk struktur. Hmm. Ini dibuat oleh jurutera. Oh. Ha, membuat kiraan lah. Dari oh, struktur. Dari representan tanah ni, representan tanah tadi kita akan tahu tentang saiz terbaik. Tiang berapa saiz, hmm. ha, rasuk berapa saiz. Kita akan dapat tahulah. Ya. Yeah. Reka bentuk struktur. Biasanya jurutera yang akan buat. Oh, dia akan tentukan. Ada beza. Hmm. Ha. Yang terakhir ni adalah reka bentuk infrastruktur. Pun dibuat oleh jurutera. Mm -hmm. okay. Tentang reka bentuk sistem bekalan air Sistem kumbahan Jalan raya, sistem saliran dan sebagainya Okey, sebab okay. itulah kalau bangunan kita ni Aiman mm -hmm. okay, Kita tengok Kalau tiba-tiba bangunan kita ni um, Nampak cantik Aha. Orang akan kata Siapakah arkitek yang membinanya? Oh, mesti Pada orang tanya kan nah, Tetapi, kalau Aha. berlakunya runtuhan dan sebagainya ha. oh, Siapakah jurutera Siapakah? Jurutera-nya. Jurutera-nya adalah Aiman Sufian. Ah, ah, sudah. Ah, sudah, cikgu. Dari masa saya, jurutera semua berkaitan dengan keselamatan dan sebagainya. Ada struktur dan sebagainya. Ada jurutera. Uh -huh. Cantik, estetika adalah arkitek. Hmm. Gabungannya jadi sangat mantap. Maksudnya kalau uh, pembuatannya tu mantap dan berkualiti, orang akan tanya. Dan ha. orang akan buat lagi cikgu kan? Ya, betul. Ha, kalau tiba-tiba roboh, -tiba memang tak ada harapan. Ha, tak ada tak harapan. Go. lah. <laughs> dia dapat senarai hitam lah. Senarai hitam pula. Aduh, hai, banyak okay. benda. Yang last sekali, uh -huh. lukisan kerja ni dibuat oleh arkitek lah. Uh, dia kita akan buat dekat bentuk uh, struktur dekat bentuk saya dekat bentuk lukisan struktur dan juga lukisan perkhidmatan mengenai maklumat tentang bahan jenis dan juga saiz lah uh -huh. serta berbagai-bagai ya. semua lulusan maklumat ini akan dimasukkan ke dalam dokumen tender Okey, Okey, baik cikgu. Ah, kita dah nak masuk soalan. Soalan. Baik, sebelum kita nak masuk soalan cikgu, ah ada satu soalan saya nak bagi kat cikgu, ha. Ya. Tanya, silakan kan. Okey cikgu. kalau kita ikutkan ah sesetengah tempat tu cikgu boleh didirikan bangunan sampai 10 ke 20 tingkat. Ya, ya. Dan ada sebahagian kawasan tu dia tak boleh dirikan bangunan-bangunan tinggi tu. Kenapa cikgu eh? Oh sebab kena tanah lah Oh sebab ha, tu kena kaji tanah dulu Kaji tanah dulu ah. Tanah kita tak sesuai macam nak Diri yang tinggi mm -hmm. ha, Tetapi kita boleh masukkan elemen lain okay. Masukkan curucuk Dia panggil pile oh. ha, Kita akan masukkan pile mm -hmm. Dan kita akan dapat dirikan bangunan yang tinggi Walaupun tanah dia lemah tapi masalahnya tadi cikgu kata a uh, bukan semua tempat yang boleh didirikan bangunan cikgu ha, ya sebab juga. sebahagian tempat tu uh, perlu dijaga tentang alam sekitar dia cikgu ha, ya. Tak semua tempat boleh bina ha. mm -hmm. tapi jaga alam sekitar. Jaga alam sekitar. Betul. Ah ya. ha, kalau buat rumah pun tanamlah pokok. Ya betul. <laughs> Okey baik cikgu. Ha, jadi murid-murid kita macam mana? Ha, ada soalan tak yang nak ditanyakan kepada tak ada, cikgu kita? ada. Kalau tak ada soalan cikgu yang tanya. <laughs> ada tak? Okey ke? Uh, boleh tanya. Kalau tak ada cikgu, kita bagi dia ready dulu. Okay. sebelum kita nak tanya soalan kepada mereka, hmm. kita berehat seketika boleh cikgu? Boleh, boleh. No, Okey, murid-murid di rumah, jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini, kita nak jawab soalan selepas ini. Kembali selepas ini, sukses SPM 2021. Jangan ke mana-mana. Yeah. Didek TV KPM. Dedek TV KPM Alright, kembali dalam sukses SPM 2021. Hari ini kita bersama dengan Cikgu Syukri. Kita nak buat rumah. Okay, cikgu. Tapi sebelum tu Cikgu, kita kena jawab dulu lah soalan-soalan tu bagi ya, memantapkan kefahaman kita dalam proses pembinaan. Okey Cikgu, jadi murid-murid kita dah bersedia ke belum ni? Cikgu Syukri nak tanya soalan kepada anda semua. Dah bersedia ha? belum? dah sedia tunjuk good sikit murid-murid. <laughs> Okey murid-murid kita dah tunjuk signal good dah tadi cikgu. Yeah. Maknanya mereka dah bersedia untuk menjawab soalan. Jadi cikgu, jom kita tanya okay, soalan. Okey kita, kita tanya. Soalan satu telah pun bocor. <laughs> dah bocor <betul> dah. <tak? laughs> Jadi, dia kena dapat jawapan dah, tak okay. dapat jawapan. Lah. siap. Oh, betul? <laughs> Okey, nyatakan tiga aktiviti utama peringkat perancangan dan proses pembinaan. Mhm. Mm nah, cuba cari siapa nak jawab. Siapa nak cuba silang angkat tangan dan sebut nama. Okey. Siapa tu? Azrul. Okey, Azrul. Boleh. Silakan. Mhm. Uh -huh. silakan. Nak tiga aktiviti utama peringkat perancangan dalam proses pembinaan. Yang pertama melantik perunding. Okey, betul. Yang kedua membuat kajian kemungkinan. Betul. Dan yang ketiga menyediakan peruntukan kewangan. Ya, tiga saja betul ha? Okay. Kita ada melantik perunding, betul tak latih perunding nak buat macam mana kan? Betul. Ha, tapi ada orang tanya kenapa kena ada perunding? Ha. Di rumah mak saya terus dengan kontraktor je. Jalan je. Jalan je. Ya. Ha, itu projek kecil. <laughs> projek kecil. Projek-projek yang kita ada projek-projek official ni mestilah mm -hmm. kena ada perunding. Iyalah. Ha, kita tak boleh direct dengan kontraktor. Dia untuk melicinkan untuk projek melicinkan tu, ]kan tu dia, ya. Dia, betul. Mm -hmm. Okey, yang kedua membuat kajian kemungkinan. Ha, kita kena buat kajian kemungkinan boleh buat ke tak boleh buat projek. Mm -hmm. Okey, yang ketiga kita menjadikan pertukaran kewangan. Betul lah tu jawapan dia. Kita okay, tengok soalan nombor dua. Okey, nyatakan dua sebab. Ha, mengapa aspek penilaian terhadap alam sekitar EIA uh -huh. perlu diambil kira dalam kajian kemungkinan. Okey. Ha, kenapa alam sekitar ini kena jaga ni? Siapa nak cuba? Siapa nak silakan. cuba? Farhan. Ah, ha, silakan Amir. Okey, Amir. Dua sebab ya mengapa aspek penilaian terhadap alam sekitar perlu diambil kira dalam kajian kemungkinan. Yang pertama, untuk memastikan kuantiti alam sekitar sentiasa terpelihara dan terkawal. Okey, betul. Ketua, untuk memastikan tiada kesan sampingan yang boleh berlaku ke, di kawasan pembinaan. Okey, betul. Okay. Kita ada okay. dua sebab. Yang pertama, untuk memastikan kuantiti alam sekitar sentiasa ter terkawal. Lah. Tidak, tak terkawal, habis pokok dan terbang. Baik, terbaik. Amin. Yang kedua, untuk memastikan tiada kesan sampingan. Yang boleh berlaku di kawasan pembinaan. Mm -hmm. Okey, bagus, Saiman. soalan nombor tiga. Kita tengok siapa pula yang kena. Kita nak minta okay. siapa pula ni? Ha, Dekatkan tiga jenis reka bentuk pembinaan pada peringkat alternatif reka bentuk. Mm -hmm. Farhana? Siapa nak jawab? Okey, silakan. Silakan. Okey, uh, tiga jenis reka bentuk binaan di dalam peringkat analisis dan reka bentuk dalam proses pembinaan ni, yeah. uh, yang pertama reka bentuk bangunan, Keep yang true. kedua reka bentuk struktur, uh, yang ketiga reka bentuk infrastruktur. Okey. Yang pertama reka bentuk bangunan, bangunan tu lah nampak segi estetik value dia lah, uh -huh. cantik tak cantik sebagainya. Lepas tu kita nak reka bentuk struktur, berapa ke tiang sebagainya, kita tahu reka bentuk tu. Dan akhirnya infrastruktur. Asisten paparitan dan sebagainya, sistem jalan raya. Okey. Soalan nombor empat. Yes. Bahagian A, ini bahagian A soalan ini mudah-mudah ya, Iman. Ya. Tiga empat markah saja. Betul. Ha, tapi Maksudnya, tiga bahagian ini pun wajib, wajib skorlah. Ya, tapi tiga hmm. empat markah pun memisahkan A plus dengan A. Oh, betul. Ah, ha, kena skor. <laughs> Okey, oh, siapa nak jawab? Nyatakan tiga jenis lukisan yang perlu dihasilkan pada peringkat yang disediakan untuk okay, proses Farah. pembinaan. Nur Farah, oh, silakan. Bukan Umi ya? Ah, ha, dua-dua angkat tangan. Dua-dua angkat tangan. Ah, ha, siapalah? Tak ha, Ah, okey, Umi silakan. Um lukisan dalam spesifikasi kerja ada tiga. Ya. Uh, yang pertama ialah lukisan reka bentuk. Betul. Uh, lukisan struktur dan Betul. lukisan perkhidmatan. Betul. Betul. Bagus oh, okay. Umi. Suara pun suara Pinang tu. Suara Pinang. Ah <laughs> ha, yang pertama. nah, ha, lukisan kat okay, bentuk, lukisan struktur <laughs> dan juga lukisan perkhidmatan. Okey. Berapa markah kita nak bagi cikgu? Oh tiga markah. Tiga markah. Ha, dia memang dia bagi nama respon terhad. Oh. Satu jawapan satu markah. Baik. Jadi tiga dapat tiga markah. Cantik cikgu. Okey tahniah eh. Ha. Okay, lah, kalau habis empat soalan ni cikgu nak pergi ke peringkat seterusnya lah. Aha. Peringkat pengurusan. Ada dua saja step. Mhm. Uh -huh. kita nak gumpul maklumatlah. Yang kedua kita akan buat proses tender. Oh. ha, simple saja ni kita nak dapat kontraktor ni. Oh, okay. Ah, ha, kita dapat kontraktor yang yang tak yang tak bagus. Tak sah. berkualiti. Tak berkualiti. Ah, okay. ha, ni kita kumpul maklumat dulu. Maksudnya juru ukur bahan. Ha, ni juru ukur bahan yang Aiman hmm. minat tadi tu. Oh, minat juga. Ha, sebab tu Aiman ni juru ukur bahan ni. <laughs> Senang mengukur bahan-bahan di rumah saja. Betul juga. Nak tahu berapa simen, berapa tiang, berapa besi. Ha, inilah tuan dia. Juru ukur bahan bertanggungjawab mengumpul maklumat dan menyediakan dokumen tender yang akan digunakan semasa penawaran tender. Hmm. Dia juga perlu menentukan siapa menang tender. Oh. Ha. Kontrak j -j juta Iman. 2 juta ya, tu <laughs> eh. Semua maklumat seperti spesifikasi kerja, senarai urusan kerja yang dibawa oleh uh, engineer tadi dengan arkitek akan dikumpulkan oleh a uh, juru kebahan di dalam dokumen tender. Ha hmm. ni. Baik cikgu. Lepas tu kita tender. Mari kita, kita pergi ke proses yang kedua, proses kedua iaitu Aha. proses tender. Oh. Ha, dah dapat dokumen tender, kita pergi ke proses tender. Kita dah kira dah tadi cikgu. Dah kira dah. Dia okay. tahu dah harga dia. Dah tahu dah harga dia. Ha, cuma dia nak tengok kontraktor je betul ah. ke tak betul dengan harga dia. Okey. Jadi proses dimulakan dengan iklan tender lah. Dari uh -huh. iklan tender, terjemput tender, kita pilih tender dan kita terima tender. Okey. Okay? Ini semua juru kebahannya bahan buat. Kontraktor yang berjaya dipilih akan diberi surat penerimaan tender oleh perunding. Uh -huh. Okey. Lepas tu kontraktor yang perlu Kontraktor pula perlu menyerahkan surat setuju terima Kan okay, dia dah menang Surat setuju terima lah mm -hmm. Dan akhirnya kontrak di tanah tangan ni Kena ada kontrak Kalau mm. tidak nanti tak sama macam yang kita minta Betul ha, Tapi mm -hmm. tak dapat buat apa-apa sebab kontrak tak ada Oh, ha. Dia bagi lantai kosong je Nah, jago. bagi lantai kosong oh, Eh dalam kontrak time. tak ada dia kata <laughs> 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 Betul itu juga Itu dia, dia ya? kena ikut tu mm -hmm. ha projek juta juta. Betul cikgu. Bukan projek ratus-ratus ribu atau puluh ribu. Dia bagi 50, atap zinc je cikgu. Betul. Tinggal ke ban ke apa? Dia kata dalam <laughs> kontak <terang> tak ada. <laughs> ha. Betul cikgu. Okey contoh dokumen tender tebal. ya. Ha. Hmm. ha. Jadi kita ada sebab-sebab tender dia tolak. Okey siapa nak beritahu cikgu sebab tender dia tolak ni? Okey. Silakan Azrul Azam boleh. Banyak okay, dia tolak. Okey silakan. Nor Farah, silakan. Farah. Okey Farah tak dengar nama seorang <laughs> yang dengar ini. Farah silakan. Okey, sebab-sebab tender ditolak iaitu harga tender yang terlalu tinggi. Betul. Itu Yang kedua, harga tender yang terlalu dah dari harga asal. Betul. Dan yang ketiga, kontraktor okay. um, tidak mematuhi syarat dalam tender. Ya. Yeah. Oh. Ren hmm, okay. Rendah tu? sangat pun tak boleh ikut ya? eh? Baru tak boleh. Oh. Dia kalau harga terlalu tinggi, memang susah so kita tak terima lah. Macam kita nak meminang lah, ya, Harga terlalu tinggi, tak jadi lah. <laughs> tapi, <laughs> tapi kalau... harga terlalu rendah, Iman, ya, kita uh -huh. pun suspend juga. Oh, ini macam, macam lepas. Ini macamnya macam harga <laughs> rendah ni. Ha, Tapi kat kontraktor memang bankrupt lah dia. Dia tak tahu kira punya. Betul. Ha, jadi ha. dia cuma beli bahan dah habis duit. Uh -huh. ha, tak boleh lah. Jadi ha, di, kontraktor masih dalam proses menyiapkan projek lain. Ha, macam oh. ni kita bagi pelang pada orang lain lah. Ha. Dia ada projek dah. Nak bagi lagi buat apa? Tamak. nak tamak. Tak maulah lah. kita bagi pada orang <laughs> lain. Kan? Okay. Okay lepas tu kontraktor punya rekod kerja yang tidak memuaskan. Sah-sah lah. Kita tengok gagal, gagal. Blacklist. Takkan nak bagi lagi. Oh, sebelah bangunan tu roboh pula. Betul. Okay. Kontraktor punya takdir tender dalam bukan kelasnya. Mhm. Mm Rupanya -hmm. oh, dia nak kelas G1, mm -hmm. yang yang bagi masuk di G4 atau G5. Ah oh. ha, tak apalah juga. Ha. Jangan ambil G5. kelas A. Ya. Yeah. Ambil kelas A pula. Ah ha, tak sekarang ni kelas oh. dia nama G lah pula. Oh G. Ha, dulu A oh. sampai F. Oh sekarang, sekarang ni G1 eh? sampai G7. Oh. ha, dia tak sama kan. Dia tak sama juga ha, eh. Semakin besar nombor semakin hebat. Okey. Kek 10 juta ke atas G7. Oh, G7. Ha, G1 200,000 ke bawah. Okey. Kek kelas F tu hmm. G1. Kalau G7 je go, ha. dia boleh tak buat projek untuk G1 je? Ha, sayanglah pula kesian dekat kawan tu. Oh. Kita orang kaya oh. pi tapi oh. projek orang miskin. Oh, tak boleh lah, kesian ha, kawan. Bukan tak boleh tapi bagi pada kelas lah. Okey, faham, ha, faham je faham je. Faham ya. Contactor tidak mengisi butiran yang lengkap dan tepat. Ha, ini memang tak lagilah. lah. -hmm. Kontraktor dia kemampuan kewangan dan tenaga kerja. Mhm. Uh tak -huh. tengok duit tak ada. Uh -huh. Tak boleh lah, sebab apa <laughs> kita buat projek. Mm -hmm. Sebelum kita nak bayar tu dia kena pakai modal dia dahulu. Okey. Jadi kalau dia pun tak ada duit nak beli modal macam mana nak buat oh, projek? Datang naik motor. Oh, tak mampu eh oh, lah. motor. Nanti tak, <laughs> ta <laughs> tak ada tentu lagi. Mungkin <laughs> tak datang dengan motor, di rumah dah banyak lagi kesifan, kesifan. Kesifan. Ha, <laughs> Okey, baik juga. Dia ada satu lagi itu? nak ada dalam ni. Mm -hmm. Tapi cikgu tak tulis. Oh. kata tidak berpengalaman. Sebab dalam kita punya teks tu adalah. Okey, ha, Cuma baik. sekarang ni kita tak bagi sangat sebab apa kita rasa macam kalau buat yang tu nanti tapi bila nak dapat pengalaman tu? Betul, Jago. Mm -hmm. Baik, seterusnya, Jago. Okey, Jago, peringkat pembinaan. Kita peringkat yang empat lah. Mm -hmm. Kita ada dua. Bina struktur dengan peringkat dengan kemudahan. Eh, ini yang paling penting ni. Ni nak bina projek dah. Tadi mm -hmm. nah, baru kita main-main kat meja-meja je. Aha, ini, nak start ha. lah, nih? Ha, ini nak start dah ni? Ini nak start dah. Dia baik. dapat kontraktor dah pun. <laughs> ha, Okey, kontraktor pun buat apa? Yang pertama, dia akan buat sila nak bina dulu. Okay. Ha, ini mestilah dia kena kerja-kerja lah, dia kena uh -huh. buat jalan uh, apa membesihkan tapak bina menjadikan laluan keluar masuk jadikan papan tanda projek uh -huh. buat dinding buat ad, apa dinding adang kan okey uh, okey lepas tu buat kerja tanah kerja tanah ni dia kerja-kerja lepas tu menjadikan reformasi seperti jalan kesan tapak lepas tu, kita nak potong potong bukit nak kena uh, tambahkan tanah uh -huh. bagi jalan dia menjadi rata uh -huh. ni melibatkan kerja-kerja pemotongan dan penambakan cut and fill kita banyak guna Istilah bahasa Inggeris sebenarnya Oh Cut tapi, and fill Cut and fill Maksudnya ni cut apa cikgu? Pemotongan Penambakan uh -huh. Oh Tambak ni fill lah uh -huh. ha, Cut ni Maksudnya bukit ni kita akan tambak lah ni oh. Ni Aras formasi ni melambangkan Satu kesan yang sama lah Nanti dia jadi rata je Jadi ya? rata uh -huh. Maksudnya kita tak payah nak beli tanah uh -huh. Atau nak buang tanah Oh Ngam-ngam maksudnya ni ha, Tak payah buang uh -huh. tanah Tak payah beli tanah Imat Itu yang kita kena <laughs> buat Ukur tu dengan betul Baik cikgu Haa Okay ya. Pembinaan substruktur. Maksudnya nak bina bahagian-bahagian berada di bawah bumi ya, terletak di bawah aras permukaan bumi. Biasanya asas mm -hmm. Asas, curucuk dan sebagainya. Mari. Kerja curucuk, pile, asas, tunggul tiang, rasuk bumi dan juga tingkat bawah tanah. Mm -hmm. Basement pun kita panggil sebagai substruktur. Oh. yang tengok yang bawah tanah semua ha. tu, ha, itu tahu. Tempat itu dah substruktur. Tempat parking tu lah juga. Tempat ya? Ya? parking, betul. <laughs> okay. Semua tu dah substruktur. Mm hmm. Okay? superstruktur senang je yang atas. mm -hmm. nampak uh, apa nama tiang, rasuk atas, okey. Okay. Ini apa floor? Bezanya dengan ini. Ini adalah ground floor. Aha. Ground floor kita panggil sebagai substruktur. Apa floor kita panggil sebagai rasuk atas. Super struktur. Super struktur. Ah, okey. Ah ha, ni contoh dia. Bina Cuma yang ini kita tak tahulah. Sama ada ini adalah asas pad ataupun dia panggil pile cap. Hmm. Okay. Pile cap okay. yang di bawah ni ada cerucuk, dia akan gabung dengan cerucuk dengan satu satu ikatan lah. Uh -huh. ha. tapi dia tetap substruktur. Oh, ni asas saja ke eh? As asas ataupun paket. Okey. Okey. Lepas tu kita ada superstruktur. Mhm. Ah, uh -huh. ha. ini maksud dia tiang semua rasuk yang atas lah. Ah, ha. kita panggil superstruktur. Okey, lagi kita ada melekat ke kemudahan. Dah bina dah, Lengkap kemudahan. Dalam bangunan dan uh -huh. juga luar bangunan. Dalam bangunan kita ada apa? Buat sistem pendawaian elektrik kena uh -huh. buat. Bangunan dah siap dah, buat bekalan air bersih. Uh -huh. Kita buat juga sistem perhubungan dan telekomunikasi. Kita juga, uh -huh. juga buat melengkapkan sistem penyamanan udara. Saya Kita juga buat melengkapkan sistem pencegahan kebakaran. Melengkapkan sistem penyelidikan kumbahan. Uh -huh. Lengkapan sanitari. Maksudnya ni yang MHM -hmm. tu lah. Mm uh kena -huh. <laughs> <Bina> buat, kena <laughs> pergi lengkap. Ini dalam bangunan. Uh -huh. Yang di luar bangunan, kita akan buat Okey, melengkapkan kemudahan di luar bangunan. Okay. Membuat jalan sekitar projek. Okay. Uh, membuat pembinaan sistem sediaan air permukaan membuat pembinaan sistem penyediaan kembahan membuat pembinaan kerja-kerja dalam sekat, ha, cantik ni okey tadi itulah kerja-kerja di -kerja luar bangunan. Hmm. mana? Ada apa nak tanya, Jadi, cikgu, maknanya kalau kita nak buat satu binaan, cikgu, bukan semata-mata bangunan dan juga isi bangunan semata-mata, cikgu. Bukan. Ya? Oh, dia ada sampingan-sampingan tepi-tepi dia. Kita kena lihat juga di bahagian sekitar bangunan tersebut. Itu Ini pun memakan belanja yang besar juga, cikgu. Ya? Betul. seperti jalan, landscape dan sebagainya, cikgu. Ya? Dia, tak, kita tak bagi satu benda, kita nama CCC, tak bagi CJ lah. Oh. Untuk diduki. Okey. Identiti mesti kena lengkap baru kita bagi. Okey baik cikgu. Jadi kita nak tanya murid-murid kita ada tak soalan hmm. yang nak diajukan ha. kepada guru kita? Ada tanya apa-apa? Aha. Silakan murid-murid. Ah tapi nampak gaya ni macam muka dah faham lah ni. Hmm. Ah. Okey tak ada. <laughs> tak ada cikgu. Hmm, tak ada nanti bagi soalan Aduh. lagi kejap. Ah <laughs> ha, okey cikgu. Maknanya uh, kalau kita lihat dekat sini cikgu, yeah, yeah. Uh, duit memang memainkan peranan lah dalam Betul. pembinaan ni dan biasa cikgu dalam pembinaan ni cikgu Uh, setiap kali pembinaan ni mesti ada nak ditambah kemudian dan sebagainya teguh jadi uh, bagaimana kita nak ubah kontrak ni okey dia panggil addendum right? memang ha. ada hmm. ha kita kena buat perjanjian barulah oh ha. sebab tu kadang-kadang ibu uh, uh, klien kita ni dia rasa dia pemilik. Uh -huh. Dia pergi ke tapak sendiri. Ha. Ah. Lepas tu dia, dia bagi kata oh, bilik ni kecil, lah ubahkan bilik air semua ah. ni. Kontraktor takkan layan sebab dah ada dalam kontrak. Ha dia ikut kontrak. Sebab pada oh, dia okay. dekat kontrak satu, yang kedua pula dia ada perunding. Kita ah. ada konsultan dia hanya akan cakap dengan konsultan dia, lah. dia tak I, cakap dengan pemilik. Itu pentingnya konsultan tu cikgu ya. Eh? Okey baik. Apa kata kita berehat sekejap boleh cikgu? Boleh no problem. Murid-murid okay, jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini sukses SPM 2021. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM Didik TV KPM Alright, kembali dalam sukses SPM 2021. Ha, saya bila uh, cikgu cerita sebentar tadi saya tiba-tiba rasa macam nak jadi kontraktor oh. Ha, tapi ingat jadi kontraktor ni bukan boleh duduk dalam aircon kan, sangat tau. Ha, duduk tengah panas, nak kena tengok tapak, tanah dia okey kejap, masuk hutan sikit kan. Ha, masuk dalam sungai sikit. Sebab apa cikgu? Ha, inilah orang kata kerja yang cukup mencabar tapi orang kata pendapatan mungkin lebih lumayan cikgu ya. Nah, juta. Okay. Baik, oh, boleh sampai juta juga ya. Oh, wow. Okey, baik juga boleh kita teruskan lagi? Okey, terima kasih Aiman. Okay. Okay. Kita teruskan lagi ya. Dari peringkat yang lah. okay. Peringkat penyerahan. Okay. Handing over. Dah okay. siap lah ni? Ha, dah siap dah. Okay. kita dah buat dah kemudahan. Mm adalah. -hmm. Dah siap dah lah. Okay, projek akan diserahkan kepada klien lah. Ha, setelah mendapat uh, sijil perakuan siap pematuhan. Sekarang ni kita gunakan CCC. Mm ha, -hmm. uh, okay. Certificate of uh, Completion and Compliance ni. Kita oh. gunakan CCC. Sebelum ni kita gunakan lain. CF. Dia CF je kot dulu. Ah, tak, dulu CF. Oh. Sekarang ni dah tukar. Oh, CCC, ah, dulu CF eh? kita dengan uh, local authority ataupun dengan pihak berkuasa tempatan. Mm -hmm. ah, kita macam lambat sikit lah. Oh. Jadi sekarang kita nantikan kita punya uh, apa nama... Apa ni, ada para profesional seperti arkitek ha. profesional ni. Mm -hmm. Dulu terang profesional dari pas yang boleh uh, memberikan CCC. Oh, ah, tapi ada syarat. Mm ha. -hmm. Ah. Okey, CCC menggantikan sijil kelayakan menduduki CF. Mm. Nah, ha, sekarang kita tak pakai lagi CF dah, kita pakai CCC. Oh. Nah, ha, mesti kena ikut ni, ha. Banyak ada CCC ni Banyak melayakkan oh. untuk duduk. 21 syarat. Oh. Bagi menggantikan CCC, dapatkan CCC kontraktor perlu melengkapkan sebanyak 21 jenis borang. Oh, yo. Ya itu borang G1 hingga G21. Mm -hmm. Jangan confuse dengan kontraktor punya tadi. Itu oh, tu G juga. Dah G juga. Dari oh, G1 sama oh. G7, ini G1 hingga G21. Ini syarat untuk mendapatkan ini CCC. Ini syarat untuk mendapatkan CCC. Okay, baik. Ha mai tengok tu dia. Ha oh, <laughs> di satu sampai 21 banyak tu oh, orang di satu. Oh, okay. Ni Pak per aku peringkat kerja tanah lah, pada peringkat pemancangan per tanda, asas tapak, struktur banyak sampai 21. Oh. Kalau tak ikut ni tak dapat CCC. Betul, cikgu. Tapi cepatlah sebab cepat hmm. dengan kita punya arkitek dengan jurutera profesional sendiri hmm. dia akan meluluskan. Ha. Setelah ini dipatuhi. Dan cikgu kalau sebagai kontraktor cikgu kalau tak ada CC ni keburukannya mungkin tak boleh dijual. Tak dapat lah sidin menduduki. Oh. Adi tak nak tak dapat duit macam mana? Betul. Oh. Duit penting duit. Baik, duit penting cikgu. Tak dapat duit macam mana kan. Okey, jadi perunding akan menahan. Walaupun dah siap, dah siap di di satu major bangunan satu tu, kita mereka kita tahan 10%. Tahan. Banyak cikgu. Perunding dah kalau kita dah 10000 dah. Yalah betul. Kalau kalau 10000 10000 10000. 10000. Ha. Kalau 10 juta ha. 10 juta dah sejuta ha, Ataupun <laughs> Banyak tu Okey apa tujuan dia? Mm -hmm. Okey tujuan dia untuk Kerja-kerja pembaikan kerosakan oleh pihak kontraktor Sepanjang tempoh tanggung kecatatan Mengikut perjanjian mm -hmm. Ada buat setahun, ada buat setahun setengah Ada Baru buat dua lah tahun juga, eh? Mengikut perjanjian Maksudnya kalau rosak, uh -huh. kena baiki mm. Kalau tak ada baiki, hilang 10%. Hmm, jamban tu cabut pula je gua ya. Oh, baiki. <laughs> Becky. Kalau tak baiki, Atau pun kena ada juga yang tak nak baiki. Hmm. Ah kita buat apa? Kita senarai hitam lah. Oh. Nah, kita kena ada juga KK di mana harga nak membaiki ni lebih kecil daripada duit 10% tu. Hmm. Oh. Rosak banyak. Uh -huh. Kalau pergi baiki pun lebih 10%. Betul. Baik jangan baiki. Tapi kena senang saja. Lah. Senarai hitam kan. Hmm. Ha, jadi maksud dia win-win situation lah. Betul. Mesti buat kerja dengan berkualiti dan akan mm -hmm. dapat hasil yang baik. Betul. Okay. Memang faham ke? Faham cikgu. Senang kan? Ah, ha, Senang cikgu. Ha. <laughs> Sah jadi kontraktor <laughs> lepas ni. <laughs> Setelah tamat tempoh tahunan kerja jantan ni tamat, wang tahanan akan diserahkan kembali kepada kontraktor. Dia ada tempoh lah cikgu. Tempoh ya? dia ikut ha. perjanjian lah. Uh -huh. ha, satu setengah tahun, ah, ha, satu setengah tahun, setahun ikut lah. Ikut, baik. Terus terima ikut perjanjian tu. Ini orang kata menyelamatkan pihak klien lah. Betul. Yep. Baik cikgu. Okey, mana? Mhm. Uh -huh. okay, contoh soalan lima. Tadi empat kan? Okey. Bagi A lagi, Raja menunjukkan catat alih yang tidak lengkap proses tender pada peringkat pengurusan. Mhm. Uh -huh. Jawapan proses kedua telah diberi. Lengkapkan catat alih itu. Ni kita ada empat ni. Ha, nombor uh -huh. dua cukup bagilah, cukup tolong. Okay. Ha. ha, nombor tiga dengan nombor empat, nampak jawab lah. Ha. Oh, okay. Okey, kita siapa Cik Aiman? Saya tengok macam Amir lah sebab dia paling handsome lah kat sini. Amir handsome ni? <laughs> Alhamdulillah Amir okay. handsome. Boleh malang tak... Meh? tolong kita? Malam tak tidur malam ni. boleh, boleh. Okey, mm -hmm. silakan. Jawapan nombor satu, iklan tender. Betul. Nombor tiga, pemilihan tendon. tender. Tender, tender. Nombor... tender, tender. ha, tender tenden tu benda lain. Ah, ha, Okey. Jemputan tender, okey. Yang nombor empat, menerima mm -hmm. tender. Okey, oh. bagus ah. Ha? Betul jawapan dia tu. Betul. Ha? eh? Ha, per, cuma dia punya apa idram al-qonah tu sikit. Oh, <laughs> Sebab dia punya tender ni, ha. punya tendon, tendon oh, tu lain. Ah. Tendon tu ada mula satu satu besi di dalam di dalam tulang yang kita tarik. Uh -huh. ha, untuk kejamatan dan sebagainya tu tendon. Oh, Okey. Okey, tender ah. Uh -huh. Tendon ni sebenarnya tawaran. Sama. Tender ni tawaran. Tawaran dengan tender adalah benda yang sama. Oh. Ah, di depan dia betul juga. lah. Tak uh -huh. ada orang eh tawaran, eh bukan tender, tak serupa. Super. Jadi cikgu, ha. macam mana dengan jawapannya? Betul ke cikgu? Betul, semua betul. Okey, kita ni, bagi dia bawa markah ni Iklan, jemput, pilih, terima. Betul ha. tu Aiman. Okey. Okey. Cantik, dia buang kat tangan. Cantik. Alright. Terus je cikgu. Okey, bahagian A. Uh -huh. Kita soalan nombor ke-6. A dan B adalah kerja yang terlibat dalam peringkat pembinaan. Proses pembinaan. Ha? Eh. Peringkat pembinaan, proses pembinaan. Jangan okay. confuse. Dalam proses ada peringkat. Oh. Nah, jadi kita bagi dua A, B, simple ya. Okey. Ini semua soalan-soalan jenis Respon terhad Short mm -hmm. answer Kelaskan aktiviti berikut Ikut kerjanya Dengan menulis A atau B mm -hmm. ha, Teka A atau B je pun Takkan salah <laughs> pun <laughs> Mudah je kan Mudah je Okey kita dapat kotak-kotak dia Empat kita buat sini nah, Sekarang ni Itu dia Siapa nak jawab Alright uh, Asma macam nak cuba je uh, Okey boleh Asma. tak Asma <laughs> Asma boleh ke Asma senyum je Okey Boleh cikgu. go Okey silakan ke okay, membina di atas apa? Lantai atas. Oh, yang pertama, mm hmm, B, pem okay, B. Pembinaan superstruktur. Betul. Superstruktur, ya. Yeah. Pembinaan substruktur. Okey, cerucuk memang substruktur, betul? Yang ketiga, pembinaan substruktur. Okey, yang ini adalah tunggul tiang ni, stam dia panggil. Mm hmm. Substruktur betul? Okey, membina dasar bumbung adalah super struktur. Mm uh -hmm. -huh. Ha, dia dekat bumbung punya, punya beam lah. Eh? Jadi adalah uh, superstruktur, super struktur, sub struktur, sub struktur dan juga super struktur. Ha, Okey, ini term ni kadang-kadang dia tulis pangkal tiang. Pangkal tiang. Tapi ha, dalam bahasa Inggeris, satu ya stump. Oh, stump. Uh, ha, oh, okay. Stump tu maksud dia di bawah tiang lah. Tiang mm uh -huh. datang muka bumi. Masuk dalam bumi, tukar nama. Oh, masuk dalam bumi, tukar nama. Ha, that is thumb. <laughs> Hebat. Okay, cikgu, berapa markah kita nak bagi dekat Asma? Oh, ini. Ini empatlah. Empat markah. Cikgu cakap tadi kan, satu poin, satu markah. Cantik. Baik, hmm. tahniah Asma. Eh. Okey, tahniah Asma. Asma nampak muka pihak Penang tu. Oh, <laughs> nampak orang Penang. Orang Penang, semua orang Penang. Okey. Hmm. Okey, soalan tujuh. Bahagian A, A, B, C dan D adalah aktiviti yang terlibat dalam pembinaan struktur dan juga per, uh, pada peringkat pembinaan mm -hmm. eh jadi ini kita ada empat lah eh. a b c d perlu untuk pembina kerja tanah pembinaan substruktur dan juga pembinaan superstruktur okey jadi pada ng aktiviti itu dengan penyataan berikut dengan betul a b c atau d pada petak yang disediakan mm -hmm. okey ni pun sama juga mm -hmm. ni pun kita ada kita bagi empat juga empat ha, tapi tadi ni ada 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 empat kotak empat markah aja mm -hmm. Okey, siapa oh, nak okay. jawab pula Farah ni? Farah nak cubalah, cikgu. Boleh ke? Farah? Okey. <laughs> ah, Farah silakan. Farah ni anak murid saya, saya kat sekolah ni macam bagi kerjasama bagus ni. Wuih, bagus ah, ni. belajar semelang ni biasanya. semelang, 5x1. <laughs> Okey, silakan Farah. Okey, untuk yang jawapan nombor 7, mm -hmm. yang kerja pemotongan dan penambakan tu mm -hmm. ni, iaitu kerja tanah. Ya, betul. Kat Enfield, hmm. kerja tanah. Tu, yang nombor 2 tu? Nombor dua tu jawapan dia C iaitu pembinaan substruktur. Okey, serucuk. Dan nombor tiga tu jawapan dia D, pembinaan superstruktur. Betul. Dan last sekali A, a persediaan pembinaan. Betul. Oh, okey baik. Tahniah kita ucapkan okay, kepada lah. Farah. Okey, betul semua, Keempat betul. Betul semua. Oh. Cepat-cepat kita, kita kita check tengok. Aha. B, okey betul. Kerja tanah. Lepas tu C adalah kerja substruktur. Mm -hmm. D adalah kerja pembinaan superstruktur dan terakhir adalah kerja percaya untuk membina. Betul. Okey, kita bagi empat markah empat untuk markah Farah. Empat markah untuk Terbaik. Farah. <laughs> Okey, baik juga. Okey, soalan yang ke-8. Ya. Mm -hmm. Bagian A, kita beri contoh lah soalan ke-8 ni. Ha, Semua kita dapat tengok. Okey, jadi nyatakan peringkat proses pembinaan yang terlibat pada, daripada penyataan berikut. Ha. Mm -hmm. Okey, penawaran tender. Yang ni dia nak peringkat proses pembinaan. Oh, Okey, tadi proses ni peringkat ni. Ah ni proses pula. Ni peringkat. Uh -huh. Peringkat apa ni? Ya. Hmm. Penawaran tender diiklankan, mengeluarkan sijil akuan siap dan pembayaran CCC, uh -huh. menyediakan lukisan terperinci dan sijil kerja, mendirikan papan tanda projek. Oh. Ni peringkat mana ni? Tadi ada banyak peringkat kan? Peringkat Aha. Uh -huh. perancangan, perancangan dan peringkat industri dekat mana dia duduk? Oh, Siapa okay. nak jawab pula ni? Ha ni kita nak bagi macam Akila macam nak cuba je. Ah. Akila. <laughs> Okey, boleh ke? Okey, kelas silakan. Ah uh, okey, ah uh, untuk penawaran tender di iklan ni ah uh, dia ada peringkat pengurus pengurusan. Okey, bagus. Ini ada juru ubahan. Okey. Untuk mengeluarkan CJ perakuan siap dan pematuhan CCC ni ah uh, adiknya jawapan peringkat penyerahan. Betul, mm -hmm. ini ada handing over. Last Betul. Kali. Last kali punya. Untuk tak dapat so, duit, tak dapat duit lah. <laughs> menyediakan lukisan terperinci dan spesifikasi kerja. Uh, Jawapannya peringkat analisis dan reka bentuk. Ya, penuh. betul. Hmm. Memang kita dapat ni ya. Last sekali, mendirikan papan tanda projek. Jawapannya peringkat perancangan. Okey, ini hmm. yang pertama sekali projek. Okay, Iaitu peringkat perancangan. Oh, Okey, okay. betul semua empat-empat markah. Kita okay, tanya. Ha? Terbaik lah, Terbaiklah. Terbaiklah. Semua dapat <laughs> jawab. Ui, saya kat, -kat sekolah ini rasa bangga. Ui. <laughs> Sebab kita spontan jadi cikgu. Betul. Wah, okay. Macam mana dia malam mesti tak tidur ni. Macam <laughs> malam tadi. Kan? Okey ya. Oh, okay. Jadi contoh soalan bahagian satu bahagian satu, bahagian B ya. Uh -huh. Okey. Ya ini contoh soalan. Uh -huh. Ha maksud bahagian B ni, ha, sebenarnya nak bagi tahu lah Tahun ni cuma cium ada kita uh -huh. ada apa? Orang kata a uh, KSSM uh -huh. dengan baru punya uh -huh. baru punya apa? a uh, sukatanlah. Uh -huh. Ha ni contoh dia bahagian B. Kita ada whole topik. 15 markah. Oh, tak ha, ada awak ni memang hilang 15 markahlah. Okey cikgu. Okey. Ah ha, Ini contoh jawapan dia. Okey. Ha, sama je tadi juga jawapan pertama dan juga jawapan yang kedua. Dia kena buat ayat cikgu eh. Dia kena buat ayat. Ah ha, tapi ayat mesti berbentuk point form. Baik... okey ini satu bahagian b jadi maknanya cikgu untuk bahagian b ni kita kena buat betul-betul sebab 15 markah oh, ni Betul-betul banyak. banyak yang lah tadi cikgu, cuma 3 4 markah aja okay. ha ni 15 mungkin ada sedikit uh, nasihat ataupun saranan daripada cikgu kepada murid-murid uh, di studio dan juga murid-murid di rumah cikgu untuk subjek ni silakan cikgu okey untuk uh, subjek ni uh, kita kena yang pertama sekali kita ada empat araslah kan empat aras pertama kita kena ni uh, kena mengingat memahami kan Hmm. dan kita kita kena analisis hmm. dan kita kena uh, buat uh, aplikasi dan last sekali uh, kita kena buat penilaianlah DNA tu pencipta hmm. pada pada ada beberapa step memang kena ingat dia punya step dia dan hmm. ada beberapa yang lain tu Kita kena memahamilah Kena thinking okay, maknanya, Jadi yang pentingnya hmm. baca, buku, baca buku Tak tahu tanya cikgu yes. Buat yang terbaik dalam SPM Yang paling penting sekali Dengar cakap cikgu tau Ya betul okay. Baik kita nak cakap terima kasih Kepada cikgu Syukri Dan juga murid-murid kita Yang sporting hari ini Semua sempoi dan dari Sekolah Menengah Teknik Tunku Abdul Rahman Putra Pulau Pinang. Rezeki kita jumpa lagi cikgu. Insya-Allah. Okey, murid-murid terima kasih atas kesetiaan anda. Kita berakhir di sini sukses SPM 2021. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Didik TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya waris kepada Muhammad Amir Syahid daripada Sekolah Menengah Teknik Tongku Abdul Rahman Putra Pulau Pinang. Ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon SPM 2021. Semoga berjaya dunia dan akhirat. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh um, saya ibu kepada Nur Asma binti Mama Anwar ingin mengambil kesempatan di sini untuk mengucapkan selamat maju jaya kepada semua anak-anak yang bakal menduduki SPM tidak lama lagi. Jaga kesihatan anda semua.